klik butang Create Subject, masukkan nama subjek dan pilih kelas. Seterusnya, klik butang Submit. Subjek yang didaftarkan akan dipaparkan dalam senarai di bawah. Klik butang View untuk memaparkan senarai pelajar yang telah berdaftar. Jika ada perubahan, klik butang Edit dan masukkan nama subjek atau pilih kelas yang baru. Seterusnya, klik butang Submit.